So kau boleh tengok nampak. So kat sini semua barang-barang kosmetik murah-murah. RM2,000. Ini korang pasti rambang mata lah. Belum masuk dalam ni. So macam-macam. Macam-macam ada. Okay, so kat sini lah. Tapi ni dia dah macam pertengahan tau. Pertengahan nak pergi daripada Dong Daemon ke Dong Myo. So kat sini macam pasar karat lah. Haa, Din ni ada Din. Haa, ni boleh ni mulu lah. Boleh bulu ni. Tapi kecil sangat. Halus sangat. Aku tengah video call semalam dengan Challenge. Hai, tolong bantu. Bantu, bantu. Hai, bantu. Bantu weh, bantu. So kita akan naik subway lagi daripada Myeongdong. Kita akan pergi Dong Myo. Dong Myo. Stay tune. Okay. So kita dah selesai dekat Myeongdong. Mostly banyak barang-barang kosmetik. So kalau korang nak shopping-shopping pun okay. And then Dong Myo ni lah. Dong Myo ni barang-barang bandel. So korang boleh tengok lah, barang-barang branded ada, barang-barang legit ada, barang-barang KW pun ada. So untuk mendapatkan kepastian, korang takut kesalah subway kan, korang kena pastikan dulu. So dekat sini, so korang tengok. So dari sini ke belah mana. So memang sangat mudah lah. So kat sini. So yang ni bukan. So kita daripada sini pergi tak ada juga. So memang kena akan tukar. So nampaknya kita akan ada pertukaran dekat sini. Okay. Alright. Alright. So agak mencabar juga eh. Teneng teneng teneng. So agak mencabar juga kalau korang datang sini time sama, sama time, same panas, agak mencabar. Mata kena jaga lah banyak. Sebagai seorang insan yang jadi dia je lemah eh. Okay, dia je lemah, aku tak, aku normal. So sebagai insan yang normal, untuk para-para lelaki yang jomblo, memang sangat-sangat menguji keimanan babe. Dan train kita dah sampai go. Alright. So dah sampai. So agak crowded juga. So nampak walaupun macam mana pun disiplin nak masuk dekat belah sini. Alright, kena praktik kan. Hai, kiri lah. Ah, sini boleh ni. Okay. So kita dah ada dalam subway. Dia ada pertukaran ke? Ada dekat Seoul Station. So kita akan tukar dekat Seoul Station. Okay. Eh, sampai mana dah? Alright, so kita dekat Dong Daemon. So Dong Daemon ni sama juga. Dia satu macam quarter fashion. Okay. Dah dapat sikit. Tu ada kau. Aku ada 1,100 lagi. Kena top up ni. Ya, top up. Oh,
Kau jalan, kau jalan. Aku kaya ya, tak apa lu. Sekejap eh. Okay. So kau boleh tengok nampak. So kat sini semua barang-barang kosmetik murah-murah. RM2,000. Korang pasti rambang mata lah. Belum masuk dalam ni. So macam-macam. Macam-macam ada. Okay, so kat sini lah. Tapi ni dia dah macam pertengahan tau. Pertengahan nak pergi daripada Dong Demon ke Dong Myo. So kat sini macam pasar karat lah. Haa, ada ni, ada Din. Haa, ni boleh, ni mulu lah. Boleh, mulu ni. Tapi kecil sangat. Halus sangat. Aku tengah video call sebenarnya. So kat sini boleh pilih-pilih. Alright, so di sini seni babe. Tengok dia punya seni, lukisan. Ya. So dekat sini dia ada barang baru sama ada original legit ataupun clone. So overall dekat sini lah kalau nak beli bag, nak beli luggage, everything sini memang more better daripada kau pergi Seoul, Myeongdong. Kau beli dekat shopping mall memang mahal lah. So kat sini kalau ada rezeki kau boleh dapat LV original, kau boleh dapat Fila, boleh dapat macam-macam. So kalau jenis RM10,000 Gucci babe. Gucci gang, Gucci gang. RM10,000 mana? RM50,000. Ah, RM50,000 boleh dapat. Ha, RM50,000 besar. So kat sinilah. Ini kira ada dah sepadan nak pergi ke Dong Myo, nak pergi ke Dong Demon. Karom. Kat lu. Bini. Okay, macam mana ada? Bengang dia. Kau masuk pula lagi. So macam ni lah. Kalau pandai banyak. Right. Okay, so ini ada apa ni? Fashion Plaza. Mostly lah daripada daripada sana sampai ujung sini semua Fashion Plaza. Ngolong kau. So, dekat sini. So dekat sini kau boleh tengok dia memanfaatkan kan apa-apa saja yang ada dekat sini. So memang korang akan rambang mata lah for sure. Korang pastikan datang tapi korang kena planning korang nak pergi mana. So kalau kau rasa nak beli merchandise, jangan beli yang dekat tepi-tepi jalan. Kalau korang jumpa stall-stall, so better korang datang dekat Dong Demon. So korang pergi dekat Fashion Plaza and then whole street this one. Sepanjang ni semuanya Fashion Plaza dan juga ada merchandise. Tu ada. Not bad.
So Dong Daemun Stadium Memorial. So dekat sini dia lebih pada kesenian. Memang pusat seni. So kau boleh tengok dia punya structure building dia. So nice. And then untuk korang nak photoshoot buat video, it's all about building design, bro. Yes. That unique building design. So kadang ni macam similar macam dekat mana ah? Australia ke? And no idea. Tapi ada lah macam similar sikit dia punya building yang ni. Yang Soul Arts. So jadi kita akan ke sana. Tengok magic, babe. Oh, dia punya magic.